semua. Dalam lima bongkah ni kita starting dengan 5,000 bongkah. 5,000 bongkah. Oh, sekarang ni maknanya yang saya tengok ni ada 5,000 bongkah lah. 5,000 bongkah. Cuma kapasiti boleh masuk dalam kedai ni lebih kurang dalam 20,000. 20,000. 20,000. Cuma kita tak nak terus masuk 20,000. Kita nak membuat segel. So, first batch ni kita masuk 5,000. Lepas 3 bulan kita akan masuk lagi 5,000. So, kita nak selangsingkan production dia. So, satu bongkah ni dia mengikut benih. Kalau benih tu 45 hari, 60 hari, 90 hari dia berbeza-beza lah. Tapi biasanya orang ambil yang 45 hari ataupun 60 hari lah. So, macam saya pakai benih 45 hari. So, benih ni kita ambil dengan tunggal lah. Sebab kita nak buat sendiri, nak produce sendiri, kita tak ada space, tak ada kawasan. So, kita ambil dengan so, dia sediakan kepada kita. So, dia nak siapkan bongkah soal ni pun dekat sebulan juga. Dalam sehari petik tu, average dapat berapa kilo, Kak? Sebelum ni dalam 15 kilo ke 10 hingga 15 kilo. Oh. Dia geram nengoknya tu. Nak cuba petik satu boleh? Dia tarik je ke macam mana? Oh, dia ada pakai alat untuk kulit-kulit juga? Ini sebab dia ada tunggu apa? Dia punya akar yang tak habis. Jadi kena korek lah. Kalau tak nanti dia ni yang nanti nak tumbuh baru. Ni yang baru nak tumbuh ya. Ni yang dah boleh tuai ya? Belum? Belum. Dah boleh tuai. Ini baru tumbuh. Baru tumbuh masuk akar tu, yang ni dalam berapa jam? Ini base. 24 jam? Tak. Besok boleh ambil. Oh. Kalau kita nak ambil sekarang pun boleh, tapi dia kecil. Kecil lagi. Dia dalam 24 jam, dia akan double the size kan? Kita ambil daripada supplier. Dia punya benih dia. Yang ni 45 hari matang. Dia punya ni banyak sikit. Okey, Kak, tunjuk cara-cara petik dia, Kak. Mesti nak ada macam ukuran jarak antara kabinet ni kan? Ini memang standard yang diorang recommend lah. Dia ada berapa jarak, ada tinggi, ada semua. Time to time sebenarnya boleh improve lah. Macam ni lah, kita nampak sempit kan? So kalau kata nak selesa, next round tu nanti jarakkanlah sikit. So bila jarakkan sikit, dia jadi makan space lah. Kurang lah boleh isi tu kan?